Hai semua kawan-kawan, hari ini saya akan tunjuk cara buat NPC musuh dalam Roblox yang akan pukul dan ejek kita. Untuk ini, kita akan cipta rig kita, yaitu orang kecil itu. Tekan rig builder, pilih P6, block avatar. Nah, ini dia orang kita. Sekarang kita perlu skrip dia. Tekan tanda tambah, pilih skrip, dan masukkan skrip ini. Boleh salin atau tulis semula keseluruhan skrip. Lepas tu tutup skrip. Sekarang kita dah ada orang yang ikut dan pukul kita. Untuk dia jalan normal, pilih animate, tekan 2 kali. Salin semua ni, padam animate, tambah skrip baru. Lepas tu tampal apa yang kita salin tadi. Saya buang yang ni. Okey, tutup dan cuba sekarang. Sekarang dia dah boleh bergerak. Lepas ni boleh ubah rupa dia sikit. Ini NPC mudah yang akan rosakkan kita. Itu saja. Saya Valer. Jangan lupa like, subscribe channel ni. Semoga hidup anda bahagia. Semoga berjaya semua. Selamat tinggal semua.